Ini ialah isu negara. Berapa, berapa kali keadaan negara menjadi tegang sebab isu ini. Kita kena ambil rujukan peristiwa Kampung Rawa. Peristiwa Kampung Rawa, apa yang berlaku di Kampung Rawa ialah masjid yang di tepi masjid itu dibina kuil secara haram dan berapa banyak dalam Kampung Rawa itu kuil-kuil yang lain. Dan akhirnya berlaku ketegangan yang diistiharkan sebagai dalam keadaan emergency oleh oleh oleh, oleh kerajaan. Itu patut menjadi satu rujukan supaya jangan hal ini berulang. Manusia ni kadang-kadang sebagian orang dia terlupa apabila orang terlalu berbuat baik. Saya lihat dia bukan saja isu ketegangan, isu keselamatan. Kuil umpamanya kepada pintu masuk hospital Bukit Mentajam. Siapa yang boleh pergi sana? Juga kuil di hospital di sini di, di Kuala Lumpur. Di Bukit Hospital di Bukit Mentajam nak sehingga nak masuk jalan menjadi sempit dan bahaya. Dibina kuil betul-betul pada jalan masuk hospital. Pintu masuk utama hospital. Tanahnya tanah. Kerajaan. Tanpa memikirkan soal keselamatan orang lain. Soal bagaimana orang datang ke hospital. Keselesaan. Tumpuan, Keselesaan. Tumpuan orang di situ. Tumpuan orang. Lindung kereta yang datang. Dia tak fikir. Kemudian dia mempertahankan. Ini belum lagi. Ini semua soal keselamatan. Dan keamanan itu. Ada mufti yang cakap tentang keamanan. Keamanan apa jika hal ini kita gagal perkara besit ini jika dirungkaikan. Ini bukan agama rahib yang seorang tu berada di dalam masjid dan tidak memperdulikan apa yang berlaku di luar. Rumah-rumah ibadat yang haram ini. Siapa tenaga pengajar dia? Polis mempunyai data. Semua orang tahu kebanyakan yang datang yang menjadi guru-guru ataupun pengajar pengajar di kuil-kuil ni bukan rakyat tempatan. Bukan rakyat tempatan. Kita orang Islam di Malaysia ni, ustaz-ustaz nak mengajar beberapa lapis punya tapisan. Tambah-tambah kalau lagi daripada luar negara. Ya. Tapi saya keselamatan lah dan sebagainya. Berapa lagi tambah Ustaz? Nak di, disemak adakah dia mempunyai rekod yang mungkin ada elemen-elemen keganasan dan seumpamanya. Ini kebanyakan kuil yang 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 tidak sah. Kemudian gangsterism. Yang disebut oleh banyak pihak Dijadikan sebagai pusat kumpulan-kumpulan tertentu Untuk mengawal masyarakat mereka Dan saya bertemu dengan sebahagian orang-orang Hindu Yang tidak bersetuju dengan kuil yang haram ini Mereka menyatakan masyarakat ketakutan Kerana mereka ini ada kumpulan-kumpulan yang menguasai Kuil-kuil yang dibina secara yang tidak sah ini. Yang mengancam mereka jika mereka tak membantu Ataupun mereka membantah Akan berlaku pergaduhan dan seumpamanya Ini adalah isu keselamatan negara yang bukan soal kecil dan kita kena tahu jumlah ini bukan 10 rumah ibadat haram. Duli Yang Maha Mulia Sultan Selangor sebut 700, berapa angka tadi? 700. Lebih. Di Selangor saja ratusan. Ratusan. Artinya kalau dicampur di Kuala Lumpur dan semua tempat lain jumlahnya ribuan. Artinya ribuan tanah yang diambil secara pencerobohan. Sebahagiannya tanah kerajaan. Sebahagiannya tanah persendirian. Kemudian ya, untuk mempertahankan tindakan salah, tindakan pencerobohan itu, digunakan elemen agama. Saya percaya orang-orang Hindu yang terhormat, tentu tidak mahu agamanya dikaitkan sebagai agama penceroboh. Tentu tidak mahu orang menyatakan, kamu tempat ibadat, kamu pun curi orang punya. Hmm. Saya melihat ada tokoh-tokoh agama Hindu yang tidak bersetuju. Mereka menyatakan itu tak boleh. Tapi yang jadi masalah ini, ini adalah gangsterism. Dipertahankan oleh sebahagian ahli parlimen yang mereka ni ataupun ahli politik yang berfikir bahawa mereka boleh mengaun undi dan sentimen satu kaum. Hmm. Itu pun bukan semua kaum. Bukan kesemua kaum itu. Sebahagian juzuk mereka ni. Dan saya percaya sebagaimana kita orang Islam kita menentang kumpulan skamer ni. Dan kita juga kerajaan mesti bertegas pada hal ini. Apa yang ada di situ, apa yang dikendalikan, apa yang disimpan di tempat-tempat yang haram ini. Jika dibiarkan, suatu hari akan membawa satu ketegangan yang jika ia bermula dibimbangi, tidak dapat ditamatkan, dihentikan. Maka kita mesti bercakap. Orang selalu menganggap agama ini cukup untuk bercakap tentang zikir dan semayang. Itu tidak benar. Kita mesti bercakap. Kalau apabila kita tidak bercakap, maka orang lain bercakap. Lalu naratif yang sampai kepada masyarakat begitulah. Uh, selama ni tak apalah nanti timbul ketegangan sehingga menjadi buah mulut kerana takut ketegangan hmm. menghalalkan pencerobohan. Dan ini adalah perkara yang serius uh, yang saya percaya disen Hindu hmm. yang terhormat tidak tidak akan bersetuju hal-hal yang seperti ini.